지쳤나 귀찮아 내일 뭐해 어디야 밥은 잘 자. Kami telah menjalankan satu program kita semula dalam kalangan mahasiswa Universiti Pendidikan Sultan Idris. Pada awal perbincangan, kami bersetuju untuk memilih tajuk kita semula sebagai cabaran Go Green for Cash. Kami telah membincangkan beberapa idea serta langkah yang sesuai untuk menjalankan tugasan ini. Kempen kali ini dikenali sebagai Little Big Things. Kami bersetuju untuk mengumpul botol-botol produk kecantikan. Kami menghebahkan kempen ini melalui media sosial serta mengedarkan flyers kepada mahasiswa UPSI. Kempen ini bertujuan untuk mengajak mahasiswa UPSI supaya lebih peka dan cakna terhadap amalan kitar semula. Pada peringkat seterusnya, kami telah mengumpulkan botol-botol plastik daripada produk kecantikan sahaja. Hal ini disebabkan oleh kebanyakan wanita merupakan pengguna produk kecantikan dan kebiasaannya botol-botol yang telah kosong akan dibuang begitu sahaja. Namun, melalui program ini, kami telah mengetahui bahawa terdapat satu pusat produk kecantikan iaitu L'Occitane yang menerima botol produk kecantikan tersebut. Pusat L'Occitane ini bekerjasama dengan iCycle Center untuk mengitar semula. Kami telah berjaya mengumpul sebanyak 87 buah botol plastik dan kaca bersamaan 1.2 kg botol plastik dan 1.42 kg botol kaca. Sebanyak 0.00076778 tan karbon berjaya dikurangkan dalam tempoh sebulan. Setelah mengumpul selama sebulan, kami telah menghantar botol-botol tersebut ke salah satu cawangan L'Occitane yang terdekat iaitu IOI City Mall. Kami telah berjaya mendapatkan dua jenis produk iaitu Divine Cream 8ml yang berharga RM80 dan Reset 5ml yang berharga RM44.80. Produk Divine Cream bersamaan 30 botol dan Reset bersamaan 18 botol yang telah kami kitar semula. Secara keseluruhannya, melalui tugasan Challenge Based Learning ini, kami bukan sahaja dapat mengurangkan pelepasan karbon melalui program kita semula, tetapi kami juga mendapatkan pulangan produk yang berjumlah RM124.80. Tugasan ini juga dapat mendidik mahasiswa untuk mengamalkan amalan kitar semula supaya jumlah pelepasan karbon dapat dikurangkan. Amalan kitar semula bukan sahaja dapat membantu mengurangkan masalah pencemaran, namun ia juga boleh memberikan keuntungan kepada mereka yang mengamalkannya sesuai dengan cabaran CBL ini, iaitu Go Green for Cash. Jadi, Challenge Based Learning merupakan satu kaedah pembelajaran yang berasaskan kepada cabaran dunia nyata, di mana CBL ini akan melibatkan pelajar-pelajar untuk menyelesaikan masalah yang berlaku secara realiti. Jadi, cabaran yang diberikan oleh Dr. Kalsu bagi Geografi Malaysia ialah Go Green for Cash. Jadi, kumpulan kami telah mengumpul produk-produk kecantikan seperti shampoo, bedak dan juga pencuci muka untuk mengurangkan pengeluaran carbon emission. Jadi, proses ini berjalan dengan lancar apabila ramai pelajar ataupun rakan-rakan serumah saya sendiri telah memberikan barang-barang kosmetik tersebut kepada saya untuk mengitar semulanya di sebuah pusat di mana pusat tersebut menerima dan mengitar semula barang-barang seperti ini. Jadi, melalui projek ini, saya mendapati bahawa perkara ini merupakan sesuatu perkara baru bagi saya di mana produk-produk seperti ini juga boleh dikitar semula. Kerana sebelum ini, masyarakat hanya tahu bahawa botol-botol plastik atau botol-botol minuman sahaja boleh dikitar semula. Jadi, perkara ini sememangnya menarik minat saya, maka saya akan menjalankan program ini ataupun projek ini pada masa akan datang dengan mengitar semulanya pada masa akan datang. Sorry, believe it or not, it's not so low.